السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا المرسلين وعلى ال اعوذ بالله من النار من شر الكفر من هذا بجبار والعزه لله والرسول من اللهم اغنينا بحلال حرام ان بسم باسمك اللهم دائم حي يا فرد يا وتر يا احد يا صمد اللهم صل على محمد وعلى محمد Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah, na'sukunum tasnain masya-Allah la yasrifu suwayyullah. Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah makanan min nikmatin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah la ya ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah la halawa wa qudratin la billahi al-'azhim. Allah menisalak ya al bi barakati syarifah antuha maladuniyah. Al Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah jumpa lagi online hari ini. Saya nak tazkirah online Maghrib ni sementara Isyak. Bab ambil pada buku yang ditulis oleh al fakir Dr. H Mustafa Umar insya-Allah. Yeah. Tajuknya buku Sunnatullah Mengenal Allah Taala melalui Sunnatullah insya-Allah. Sama-sama <coughs> kita tengok mulakan dengan surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim ia akan diberikan sesuatu. Ayuh mari janganlah. Insya-Allah. Kita mula dengan pendahuluan ya. Sunnatullah. Mukadimahnya sudah ya, mukadimahnya sudah menjadi keyakinan kita bahawa segala sesuatu di alam ini berjalan menurut kaedah-kaedah yang telah ditetapkan. Tidak ada satu pun perkara yang terjadi secara kebetulan ataupun dipanggil koinsiden. Semua benda di jagat ini, alam jagat ini, alam sejagat ini telah diikat dalam aturan-aturan yang telah ditetapkan oleh penciptanya, iaitu Allah Subhanahu Taala. Allah telah menetapkan aturan-aturan bagi manusia, haiwan, tumbuhan-tumbuhan, api, air, udara, tanah dan benda-benda mati yang lain. Di antara aturan-aturan itu adalah aturan tetap alami Yang kita temukan dalam ilmu Biologi, kimia, geologi, fizika dan sebagainya <coughs> Dalam ilmu, di buku-buku ilmu pengetahuan Semua aturan-aturan tersebut disebut juga dengan sunatullah Ia aturan-aturan tetap Allah akan tetapi bukan aturan-aturan itu yang akan kita bahaskan dalam kitab buku ini. Adapun yang satu yang akan kita dibahaskan dalam penulis ini adalah aturan-aturan tetap yakni sunnatullah yang berkaitan dengan hubungan manusia dengan manusia dan hubungan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya tentang siapa yang mengasihi Pasti akan dikasihi Siapa yang menginaya Pasti akan diinaya Siapa yang bertakwa ya? Eh? Siapa yang bertakwa Bersabar dan berkorban Pasti akan mendapatkan kebaikan Dari apa yang telah dilakukan Sunatullah inilah yang akan kita Bahaskan di dalam buku ini jadi sunatullah yang akan kita ceritakan atau bahaskan bukan dalam ruang lingkup kajian sains akan tetapi dalam kajian keimanan kepada Allah yakni akidah. Tidak dapat dibuktikan dalam laboratorium akan tetapi dapat dibuktikan dalam peristiwa yang terjadi pada masa yang lalu dan yang sedang terjadi di zaman sekarang serta akan terjadi pada masa yang akan datang. Allah berfirman istik istikbaran fil ardi wa makral sayyi'in wa la yahiku makrul sayyi'ul illa bi ahli fa yanzurna illa sunnatal awwalin awwalin falan tajida li sunnatillah sunnat sunnatillah tabdilla walan tajida li sunnat sunnatillah sunnatillah tahwil maksudnya kerana kesombongan yakni mereka di muka bumi dan kerana rencana yakni mereka yang jahat rencana yang jahat itu tidak akan menimpa selain orang yang merencanakannya sendiri Tiadalah yang mereka nanti-nantikan Melainkan berlakunya sunnah Yakni Allah yang telah berlaku Kepada orang-orang yang terdahulu Maka sekali-kali kamu tidak akan mendapat penggantian bagi sunnah Allah Dan sekali-sekali tidak pula akan menemui penyimpangan bagi sunnah tu Allah ya? Surah Al-Fatir ayat 43 Maksudnya dia jelaskan bahawa siapa saja yang merencanakan kejahatan Maka ia pasti akan menerima akibatnya Itulah sunnatullah Sunnah Allah Yang terjadi pada masa lalu Dan akan terjadi pada saat ini Ataupun pada masa yang akan datang Sampai sekarang pun berlaku Berlakunya sunnatullah Yang jahat akan Allah hantar benda yang hebat Dibalas dengan yang hebat ini pun berlaku zaman dulu, zaman semasa dan zaman akan datang. Apakah makna sunnatullah? Kata sunnatullah terdiri daripada dua kata. Sunnah dan Allah. Maka kata sunnah secara bahasa adalah perjalanan atau cara. Sedangkan kata sunnah Allah iaitu sunnatullah Menurut istilah seperti yang didefinisikan oleh Dr. Abdul Karim Zaidan, maknanya cara yang diikuti dan yang berlaku dalam hubungan antara Allah dengan manusia. Sebabkan kerana sikap dan perbuatan mereka terhadap syariat Allah dan risalah pada Nabi yang melahirkan ketetapan-ketetapan Allah atas mereka di dunia dan di akhirat. Maksud sunatullah ialah sunnah dan Allah maknanya sunnah secara bahasa perjalanan ataupun cara sedangkan sunnatullah menurut istilah yang didefinisikan oleh Dr. Abdul Karim Zaidan maknanya cara yang diikuti yang berlaku dengan hubungan dengan Allah makna cara yang berlaku antara manusia dengan Allah disebabkan kerana sikap dan perbuatan mereka terhadap undang-undang Allah Ta'ala Risalah juga pun berlaku daripada Rasul, daripada Nabi-Nabi yang melahirkan ketetapan ataupun aturan-aturan Allah Ta'ala Misalnya kaum yang menentang Nabi Nuh Kesudahan mereka adalah kebinasaan Dalam satu banjir yang besar Kaum yang sabar berperang bersama Nabi Muhammad Kesudahan mereka adalah kemenangan Dalam medang pertempuran dan lain sebagainya. Ha, ini contoh. Ya. Contoh zaman Nabi Nuh ya, yang menentang Nabi Nuh. Allah balas dia dengan bab kebinasaan dengan fatu banjir yang besar. Zaman Rasulullah SAW, ya, perang antara perang dengan Nabi, dengan orang kafir menang ya, dalam medan pertempuran. Ya, sabar. Masalah apa? Sabarnya bersama Rasulullah SAW. Itu ha, bila bab Uhud Pusingan pertama Menang Pusingan kedua Tewas Contoh Jadi sunatullah adalah ketetapan Allah Ta'ala Jadi sunatullah adalah ketetapan Ataupun aturan Allah Yang akan terjadi Sesuai dengan sikap dan perbuatan Yang dilakukan oleh manusia Sunatullah itu pasti terjadi kerana yang memperlakukan adalah Allah yang Maha mengetahui lagi Maha perkasa. Tidak ada seorang pun yang luput dari pengetahuan Allah dan tidak ada seorang pun yang dapat menghalangi kekuasaan Allah. Ha, tak boleh lari pada pandangan Allah ataupun pengetahuan Allah. Allah Maha mengetahui, Allah Maha melihat. Allah berfirman Sunnatullah fi, Fi'l-lazi'na khalaw Fi'kabla Wa lan tajida Li sunnatillahi Tabdila Tabdila Maksudnya Sebagai sunnah Allah Yang berlaku Atas orang-orang Yang telah Terdahulu Sebelum kita Sebelummu Dan kamu Sekali-kali Tiada Akan mendapat Perubatan eh, Perubahan Pada sunnah Allah Ta'ala aduh, tiada perubahan ketetapan terus berlaku. Bagaimana cara mengetahui sunnatullah? Tidak ada jalan untuk mengetahui sunnatullah-sunnatullah sunatullah yang terjadi yang menjadi perbahasan dalam buku ini. Melainkan dengan memerhatikan sebagai pemberitahuan dari Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan kata lain kita akan mengetahui sunatullah-sunatullah tersebut dengan mencarinya di dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Kerana sunatullah-sunatullah tersebut telah dijelaskan dengan jelas sebagai petunjuk untuk manusia dan akan dijadikan sebagai pengajaran. Allah dalam Quran berfirman, Yuridullahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunat sunanallazi na min qablikum wa yatuba alaikum wallahu alimun hakim artinya Allah hendak menerangkan yakni hukum syariat Allah kepada kita menunjukkanmu kepada jalan-jalan yang sebelum kamu yakni para nabi dan salihin dan hendak ya, yakni hendak menerima, menerima taubatmu dan Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana. Surah An-Nisa ayat 26. Allah menerangkan hukum syariatnya kepada kita dan menunjukkan kepada jalan-jalan yang sebelum kita iaitu pada para nabi dan solehin. Ini Allah beri contoh zaman dulu dalam Al-Quran. Ada contoh yang berlaku zaman dahulu. Kena ingat kita ni diketahui Allah Allah tu maha mengetahui Allah tu maha bijaksana Surah An-Nisa ayat 26 Dan tidak ada lagi yang lebih tepat dalam pemberitahuan itu Melainkan Allah dan Rasulnya eh? Okay. Hebatnya untuk di knowledgekan kita di Diilmukan kita Iaitu diberitahu, diinfokan kita Melainkan Allah dan Rasulnya Wallazina amanu wa aminu salihati sun Sunud sanud jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada wa'dallahi wa haqqa wa man asad wa man asdaku minal ladzi minal la minallahi qila maksudnya artinya orang yang beriman orang yang beriman dan mengerjakan amalan saleh kelak akan kami masukkan ke dalam syurga yang mengalir yang mengalir sungai-sungai ya -sungai, yang mengalir sungai-sungai di dalamnya yang mengalir sungai-sungai di dalamnya mereka kekal di dalamnya selama-lamanya Allah telah membuat satu janji yang benar dan siapakah yang lebih benar perkataannya daripada Allah Subhanahu Wataala. An-Nisa ayat 122. Maksudnya apa? Siapa yang kerja bab soleh, amal-amal yang soleh, Allah akan masukkan kita ke dalam syurga yang ada sungai dalam dalam syurga tersebut mengalir sungai situ dan Allah tetap dengan janji-janjinya janji Allah hebat tak sama dengan janji manusia janji makhluk apakah perlunya mempelajari dan mengetahui sunnatullah tidak diragukan lagi kerana sunnatullah dapat menunjukkan kepada kita tentang hakikat yang terjadi di alam ini maka sangat penting mempelajarinya bahkan hukum mempelajarinya adalah wajib kerana sunatullah-sunatullah tersebut termasuk perkara penting agama yang tidak boleh ditinggalkan. Kerana jika kita meninggalkannya, maka kita tidak dapat mengetahui hakikat di alam ini. Allah berfirman, Qad khalat min qablikum. Qablikum sunnatun sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana.'" aqibatul mukazzibin hadza bayanun lin-nasi wa hudaw wa lil-muttaqin maksudnya sesungguhnya telah berlalu sebelum kamu sunnah-sunnah Allah kerana itu berjalanlah kamu di muka bumi dan perhatikanlah bagaimana akibat orang-orang yang mendustakan yakni rasul-rasul al-Quran ini adalah penerangan bagi seluruh manusia dan petunjuk serta pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa Al-Imran 137 hingga 138 ha, ya. Seben sebenarnya Allah telah tunjukkan kita benda-benda ya, yang lalu apa yang ditunjukkan sunatullah dan kita ini diarahkan berjalan di muka bumi dan perhatikanlah apa yang telah berlaku dan akibatnya orang yang dustakan Allah dustakan Rasul, dustakan Al-Quran. Ini dah penerangan. Ya. Pasal apa? Quran itu penerangan bagi seluruh manusia. Petunjuk dan pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Ha, ni. Orang yang takut betul-betul dengan Allah Ta'ala. Al-Quran itu menunjukkan jalannya. Ha, Habis. Okay. Habis. <tuh> ya. Ayat ini merupakan perintah dari Allah agar kita berjalan di muka bumi dan memerhatikan bekas-bekas yang ditinggalkan oleh orang-orang zaman dahulu yaitu orang-orang yang mendustakan rasul-rasul Allah seperti Namrud, Firaun, Qarun dan lain sebagainya. Kesudahan mereka adalah kebinasaan. Maka demikian pulalah akhirnya dari orang-orang yang mendustakan kebenaran pada zaman sekarang ini dan pada masa yang akan datang ah ha, tu ya diingatkan kita zaman dulu dah ketegena ya dustakan Allah dustakan Rasul kita akan berlaku juga dengan kita juga zaman sekarang ataupun yang akan datang Allah berfirman ...sunnata man qad arsalna qablaka min rusuli min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila artinya kami menetapkan yang demikian sebagai suatu ketetapan terhadap rasul-rasul kami yang kami utus sebelum kamu dan tidak akan kamu dapati perubahan bagi ketetapan kami itu surah al-isra ayat 77 ni maknanya Allah dah bagi tahu dalam surah al-isra Allah tetapkan ini demikian sebagai satu ketetapan peraturan ya, terhadap rasul-rasul yang Allah pilih maka Allah putuskan rasul tersebut untuk ya, sebelum kita dan untuk kita tidak akan kamu dapati perubahan dari ketetapan maknanya tak ada perubahan itulah ketetapan Allah taala kita dapat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bila dapat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiada lagi perubahan ketetapan ataupun peraturan-peraturan syariat-syariat yang Allah tetapkan takkan berubah kita kena follow Yang putih kena kata have to follow undang-undang Allah Subhanahu tu waktu ayat pertama al-Quran zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin nak jadi orang bertakwa ikut peraturan-peraturan dalam kitab Allah Taala ya Selanjutnya kita akan membahaskan sunnatullah sunnatullah tersebut dengan merujuk ayat-ayat suci Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah SAW. Ha, ya. Kita masuk terus sikit satu tajuk saja hari ini iaitu yang pertama sunnatullah yang pertama siapa yang mengikuti petunjuk pasti bahagia. Ha, tu, ya. Siapa yang mengukit, mengikut petunjuk iaitu petunjuk daripada Rasulullah petunjuk daripada Allah pasti bahagia kita tengok muka dimah ya petunjuk termasuk perkara-perkara pertama yang diberikan kepada Nabi Adam AS setelah taubatnya diterima Allah berfirman summa summa tabahu rabbu fataba alaihi wahada artinya kemudian Tuhan yang memilihnya Maka dia menerima taubatnya dan memberi petunjuk Surah Toha ayat 1, 2, 2 tu, ya, petunjuk pada Nabi Adam AS Setelah taubatnya diterima Jadi jelaslah bahawa petunjuk itu telah diberikan kepada manusia Sejak Nabi Adam AS Petunjuk itu berupa perintah-perintah dari larangan Dan larangan-larangan Allah Petunjuk itu diberikan oleh Allah agar manusia dapat mengetahui dengan pasti mana perkara-perkara yang baik dan mana perkara-perkara yang jelek atau yang buruk, mana perkara-perkara yang terpuji dan mana perkara-perkara yang keji, mana perkara-perkara yang menyelamatkan dan mana perkara-perkara yang menyesatkan. Telah diberi petunjuk ha, waktu zaman Nabi Adam lagi Allah dah bagi petunjuk tu bab mukadimah sunnatullah ya tu antaranya <tuh> sudah hampir isyak kita sambung lagi insyaallah ya kalau tak ada kuliah insyaallah pagi besok jumpa di masjid kampung sawah kuliah subuh di masjid kampung sawah Port Dickson insyaallah kita sudah ingin surah al-fatihah إياك نعبد وإياك نستعين صراط صراط الذين أنعمت عليهم أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم طوي أعمارنا وصح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا وسع أرزاقنا wa ila alkhairi qaribna wa an-nasyriya bina wa qadhi hawa fid din wa dunyaw wal akhirah ya allah panjangkan umur kami sihatkan badan kami terangkan hati kami tetapkan iman kami elokkan amalan kami luaskan rezeki kami dekatkan kami kepada kebajikan jauhkan kami daripada kejahatan tunaikan hajat kami Taqassana bi zinat wa jabru wa tasamna bi malakut alladhi la yamut isrif anna al bala wal waba innaka ala kulli shay'in qadir. Wassallallahu wa sallam alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah jumpa di masjid Kampung Sawah for insyaallah pagi besok kuliah subuh.